Program Sepakat Komuniti Satu Malaysia mampu menjaga kebajikan masyarakat setempat dengan bantuan pelbagai pihak termasuk kerjasama agensi kerajaan dan pemimpin setempat. Ketua UMNO Bahagian Bacut Datuk Dr. Awan Adik Hussein berkata, menerusi program itu, permasalahan di kalangan masyarakat mampu diketengahkan secepat mungkin untuk diambil tindakan susulan. Beliau yakin program seumpama itu perlu diperbanyakkan di setiap kawasan memandangkan hanya kerajaan pusat mampu menyelesaikan masalah rakyat. Beliau berkata demikian kepada RTM selepas melawat keluarga orang kurang upaya, OKU, Adik Siti Suraya Abdullah di Kampung Kulim Besi Kubur Besar bersama Jabatan Kesihatan, Jabatan Penerangan UMNO, Bahagian Bacok dan agensi kerajaan lain.